رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقهوا قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا ربي يسر ولا تعسر وأتمم بالخير أما بعد Bab sesuatu yang telah datang ia pada kelonggaran atau keringanan berbuka puasa bagi orang yang mengandung dan menyusukan anak. Jadi tajuk yang kita akan bahas pada malam ini di dalam kitab Sunan Tirmizi Imam Tirmizi rahimahullah ta'ala telah meletakkan suatu tajuk Tentang keringanan, ke kelonggaran ataupun ruksah Bagi orang yang mengandung dan juga menyusukan anak Dia boleh berbuka puasa Dia boleh berbuka puasa Okey terus Qala Abu Bakar wa Ibnu Abdullah Qala hadathana Waqi' hadza dana al-hurunain wa anabi nayib al-sawada wa dana sibrilmari wa ajdina qulda'in sabun sayy yunkafin qad na'ara ma'aina fa'i ru sulayna rasulullah sallallahu alaihi wa sallam Tirmizi dengan sanadnya menyebut daripada Anas bin Malik radhiyallahu an Anas kata seorang lelaki daripada Bani Abdullah bin Ka'ab lelaki itu kata telah menyeranglah oleh pasukan kuda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan kaum kami lelaki itu kata apa Rasulullah Uh, telah menyerang pasukan berkuda rasulullah telah menyerang kaum kami dia masuk Islam lelaki ini kaum dia belum masuk Islam lagi jadi rasulullah pergi serang di atas sebab-sebab tujuan yang tertentu lalu ka'ab kata uh, anas kata fa ataitu rasulullah sallallahu <tuh> alaihi wasallam aku telah datang kepada nabi sallallahu alaihi wasallam dan aku mendapati dia sedang makan Anas kata aku dapati Rasulullah sedang makan. Lalu Rasulullah kata hampir. Dekat kan? Mari dekat. Ha, uh, mari dekat. <coughs> Lalu bila Anas mendekati Rasulullah, Rasulullah kata makan. Bila Rasulullah kata makan, jawab Anas, Ini so'imun. Aku sedang berpuasa. Uh, dia kata aku sedang berpuasa. Lalu Rasulullah kata, hampirlah kepadaku. Aku akan beritahu kepada kamu tentang puasa. Sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala meringankan puasa bagi orang yang musafir. ini memang disebut dalam Quran kan? Orang musafir boleh meninggalkan berbuka puasa ataupun meninggalkan puasa dan diganti hari yang lain. Orang musafir daripada orang musafir akan puasa dan bagi orang musafir juga wasyatru salati dan setengah daripada sembahyang setengah daripada sembahyang maksud apa qasar sembahyang sembahyang yang empat rakaat dijadikan dua jadi Rasulullah kata mai sini dekat dengan aku aku nak bagi tahu orang musafir boleh berbuka puasa yang kedua orang yang sembahyang ni diringkaskan qasar dia buat setengah sahaja daripada empat buat dua dan daripada orang yang mengandung dan menyusukan anak maka dia boleh berbuka puasa. Ha, dalam hadis ni kata. Orang yang mengandung dan juga orang yang menyusukan anak dia boleh berbuka puasa selain daripada musafir tadi. Dia kata wallahi anak kata dia disebut Nabi SAW sebut kedua-dua masalah ini. Dan aku rasa menyesal aku tak makan makanan yang diberi oleh Rasulullah SAW. Sebab apa makanan sesuatu makanan pakaian, minuman sesuatu yang ada kaitan kepada kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam di sana ada ke keberkatan. Dia menyesal pula tak makan Rasulullah offer, Rasulullah buat tawaran kepada dia tu. Ah ta'ala aku na ta'amtu fi ta'amin nabi, aku tak makan makanan yang dipelawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey terus. Wa

Berkata sebahagian daripada ahlul ilmi ah, Sebahagian daripada ahlul ilmi Ahlul ilmi ni siapa? Maknanya para ulama' Sebahagian daripada ulama' berpendapat Daripada hadis tadi Orang yang mengandung dan menyusulkan anak Dia diharuskan Dibolehkan dia berbuka puasa Wa yaqdiyani wa yutu'imani tetapi dia kena kodoh dan dibayar fidyah. Orang yang mengandung dan menyusulkan anak, dia boleh berbuka. Tetapi dia kena kodoh. Berapa hari yang dia tinggalkan dengan sebab dia mengandung tu tadi. Ketika dia mengandung dan ketika menyusulkan anak. Maka dia kena kodoh. Berapa hari yang ditinggalkan dan dibayar fidyah. maknanya kena buat dua. Kodoh dan juga bayar fidyah. Okey, terus. Okey, pendapat ini dipegang oleh siapa? Oleh Sufyan Al-Thawri, Imam Malik, Imam Syafi'i dan juga Imam Ahmad. Okey, sebahagian yang lain iaitu sebahagian ulama' pula berpendapat Orang yang mengandung dan menyusukan anak boleh berbuka puasa dan mereka hanya perlu membayar fidyah tanpa qada. Hanya perlu membayar fidyah tanpa qada. Okey, terus. <tuh keadaan> Kalau sekiranya mereka berdua mengandung dan menyusukan anak boleh qada dan tidak memberi tidak memberi fidyah wala ituama <keadaan> alaihima. Pendapat yang kedua boleh pilih orang yang mengandung dan juga menyusukan anak. Bila dia berbuka puasa, sama ada nak kodoh sahaja. Ataupun dia bayar fidyah sahaja. Kalau Imam Syafi'i, Imam Ahmad, Imam Malik tadi, dia kena buat dua. Kodoh dan juga bayar fidyah. Okey, terus. Ini pendapat yang dikemukakan oleh Ishaq. Cuma dalam mazhab kita asy dia ada huraian dalam bab ini ataupun di dalam masalah ini. Yaitu orang yang mengandung dan juga menyusukan anak. Perempuan yang mengandung dan menyusukan bayi sama ada anaknya sendiri. Dia menyusukan itu anak dia sendiri ataupun menyusukan anak orang secara mengambil upah. Ha, dalam kita ilaman penutup dia menyebut menyusukan anak mungkin anak sendiri dan mungkin anak orang secara mengambil upah. Orang dulu-dulu ambil upah, justru menyusulkan anak orang lain. satu Mungkin ke satu kepala, berapa ringgit ke, sejam ke, dua jam ke. Maknanya dia ambil upah di atas jalan menyusulkan anak orang. Okey, dua masalah. Menyusulkan anak sendiri ataupun anak orang lain. Secara mengambil upah ataupun secara sukarela. Tak bayar, tak ambil upah. Jika keduanya, keduanya orang yang mengandung ataupun orang yang menyusukan bayi takut jadi mudarat atas dirinya berpuasa dia hukumnya sama seperti orang yang sakit hanya qada sahaja hanya qada sahaja kalau dia bimbang orang yang menyusukan anak dan juga orang yang mengandung bimbang tentang keselamatan dia sahaja kena qada tanpa fidyah tetapi jika keduanya orang yang mengandung dan menyusukan bayi ha dia bimbang atas dirinya dan juga anak sekali. Tetapi jika keduanya takut anak di dalam perut jadi gugur. Ketika dia menyusulkan anak tu mungkin menjadi penat, letih. Anak dan kemungkinan jadi gugur. Dengan sebab berpuasa. Ataupun kurang susu bagi seorang ibu yang menyusulkan bayi. Wajiblah atas keduanya berbuka. Wajib kodoh dan fidyah. Kerana dia bimbang atas dua keselamatan. Keselamatan diri dia dan keselamatan bayi bayi yang dia susukan ataupun bayi yang dia dia mengandung. kalau bimbang tentang keselamatan dia sahaja, dia boleh dia kena apa dia boleh salah satu qada ataupun bayar fidiah. Tetapi mengikut apa dia pendapat yang kedua yang kita bacakan tadi, tak kisah. Sama ada dia bimbang keselamatan diri dia ataupun anak dalam kandungan dia, buat salah satu. Salah satu apa dia? Sama ada nak qada sahaja atau bayar Fidyah sahaja Yang tu kita nampak pendapat yang lebih ringan Lebih senang untuk diamalkan Okey kita baca sekarang Muka surat Satu Tiga Satu Tiga Dua wa rawayna fi sahihi muslim an abi hurairah radhiyallahu an telah meriwayatkan oleh kami di dalam hadis yang telah diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan oleh Imam Muslim daripada Abi Hurairah radhiyallahu an daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man Allah fi duburi kulli salatin Man sabbaha Allah fi duburi kulli salatin thalathan wa thalasina Berang siapa yang bertasbih kepada Allah pada setiap kali selepas mayang 33 kali Wa hamidallaha thalathan wa thalasina Dan dia bertahmid kepada Allah Ta'ala 33 kali Wa kabbarallaha thalathan wa thalasina Dan dia bertakbir 33 kali kata tamam almiah lalu rasulullah kata sempurna dengan 10 dengan sepuluh, sempurna dengan 100 macam mana mari 100 ni ha kalau tasbih 33 Campur 33 jadi 60 66 patu 99 satu ni mari di mana jadi 100 ni Tambah la ilaha illallah wa dahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syaing kudin. Tambah satu yang tu. Jadi apa? Cukuplah seratus. Apa uh, fadilat ataupun kelebihan membaca tasbih, uh, tahmid dan juga takbir tadi? Sehingga cukup seratus. Bila ditambah la ilaha illallah uh, wa dahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syaing Fadilahnya gufirat khotoyahu wa inkanat misla zabadil bah diampun dosa-dosanya. Dosa siapa tu tadi? Dosa man sabbahullah tadi. Dosa man. Dosa seseorang yang baca. Ah, diampun dosa-dosanya. Banyak mana dosa yang diampun itu? Misla zabadil bah sebanyak buih di laut. Andai kata seseorang itu buat banyak dosa Banyak mana dosa dia Sebilang yang dia berhidlau lah Banyak tu Banyak tu pun Allah Ta'ala ampun Dengan dia amalkan uh, Tiga perkara tadi Tasbih, tahmid dan juga takbir Warawayna fi sahihil buhari Kami telah riwayatkan di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Buhari Fi awailil kitabil jihadi Pada permulaan kitab jihad pada permulaan kitab jihad. ada ah, sebut dalam uh, amalan atau zikir ini. An Sa'ad bin Abi Waqqas. An Sa'ad bin Abi Waqqas daripada Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu an anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yata'awadu dubur dubur salati. Rasulullah sentiasalah minta lindung setiap kali selepas sembahyang biha kalimat dengan kalimat-kalimat tersebut Allahumma inni a'udzubika minal jubni Ya Allah ya Tuhanku sesungguhnya aku berlindung daripadamu daripada sifat penakut Imam Bukhari dia letakkan hadis ini tentang amalan Rasulullah ni tentang pada bab permulaan jihad Jadi orang yang nak berjihad ni kena hilang perasaan apa? Kalau penakut boleh ke berjihad? Sebab tu dalam Al-Quran di dalam surah Al-Anfal Allah Subhanahu Wa Ta'ala sendiri telah memerintahkan Nabi supaya menggoncangkan semangat orang yang beriman ke arah peperangan. Bila berperang ni mesti banyak kesan, banyak risiko daripada peperangan. Kesannya kematian, kecederaan, luka, kehilangan harta benda itu di antara kesan daripada jihad. Menyebabkan kebanyakan orang takut. Sebab tu kena berdoa supaya jadi berani. Kutiba <tutuk> alaikumul qitalu wa huwa kurhul lakum. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa syarrul lakum. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ta Perangai ataupun jihad sesuatu perkara yang kamu tak suka boleh jadi sesuatu yang kamu tak suka tu dia baik bagi kamu. Apa baiknya berjihad ni? Kalau tidak orang ratah kita, jijak kepala kita, ceroboh negara Islam, bunuh umat Islam. Kerana tak ada seorang pun daripada kalangan orang Islam ni yang sanggup berjuang. Ha, tak suka tapi ada kebaikan yang banyak, banyak. Dan ada perkara yang kamu suka. Di antara yang kamu suka, tak suka yang kamu tak suka, yang ya. kamu suka, suka tak pergi berperang. Suka duduk di rumah, tak berjuang. Benda itu buruk dan memudaratkan kamu. Di dalam hadis ini, Rasulullah Hajar aa, menjadi zikir selepas semayang. Minta lindung daripada sifat penakut. Wa'auzubika an arudda ila arzalil umur. An uradda ila arzalil umur. Dan aku berlindung dengan engkau dikembalikan kepada umur yang buruk Apa maksud umur yang buruk Umur yang buruk ni maknanya umur tua yang nyanyuk sebagaimana yang Allah Taala sebut dalam Quran ayat 5 suratul hajj Allah Taala cerita tentang peringkat-peringkat manusia ini sampai satu tahap umur yang tua sehingga dia jadi nyanyuk Itu biasa berlaku kepada orang dah berumur orang tua-tua Kita minta Allah Taala lindungkan jauhkan kita daripada sifat nyanyuk. Wa'auzu bika min fitnatid dunia, Dan aku berlindung dengan engkau wahai Allah daripada fitnah dunia. Dalam perbahasan yang lepas kita sebut apa maksud fitnah dunia? Halangan-halangan dunia daripada kita mendekati Allah. Kita nak buat sesuatu yang ibadat, amalan. Datangnya urusan-urusan dunia menghalang halang kita buat ibadat, halang kita beramal untuk mendekatkan diri kepada Allah. Wa bika min azabil qabr. Dan aku berlindung dengan engkau daripada azab kubur. Daripada hadis ini menunjukkan azab kubur itu ada. Orang yang mati dia akan didedahkan dibentangkan tentang fitnah-fitnah kubur. Kalau orang yang melakukan dosa maksiat, lebih-lebih lagi orang kafir, dia akan merasai sebahagian daripada azab neraka itu di dalam kubur. Ha, sebab itu, dalam hadis dan dalam dalam Quran menjelaskan wujudnya azab kubur sebelum berlakunya azab di akhirat. Warawayna fi sunani Abi Dawud wa Tirmizi wa Nasa'i. Kami telah riwayatkan di dalam hadis yang telah diriwayatkan oleh Imam Bukhari uh, oleh Imam Abu Dawud, Tirmizi dan juga Nasa'i, An Abdullah bin Amr radhiyallahu anhuma daripada Abdullah bin Omar daripada Abdullah bin Amrin bin Omar daripada radhiyallahu anhu Ani Nabi sallallahu alaihi wasallam kata khaslatani Aw khallatani Nabi bersabda dua perkara la yuhafizu alaiha abdun muslimun tidak memelihara ha, tidak memelihara maknanya tidak menjaga Uh, oleh seseorang muslim, so, hamba yang muslim illa dakhalal jannata. Kalau dia duduk pelihara, uh, dipanggil apa? sentiasa melazimi baca ni. Pelihara, jaga sentiasa melazimi baca tasbih yang akan disebut ini, dia akan masuk syurga. Wa huma yasirun. Dua perkara ni mudah dia sebut. Senang je nak sebut. Wa ya'malu bihima qalilun. Buat pula sikit. Senang nak buat. Dan sikit pula bukan perlu buat banyak. Dia bukan satu perkara yang berat. Bukan satu perkara yang sukar untuk dilaksanakan. Yusabihu Allah Ta'ala. Dia bertasbih kepada Allah Ta'ala. Fi duburi kulli salatin. Pada setiap kali selepas mahayang. Asyran. Sepuluh. Haa. Sepuluh kali. Dia tasbih sepuluh kali. Wa yahmadu asharan Dan dia bertahmid 10 kali juga wa yukabbiru asyran dan dia dia takbir 10 kali hadis-hadis yang lepas 33 33 jadi kalau nak ringkas nak ringkaskan kerana kesuntukan masa dia boleh baca 10 10 tasbih 10 tahmid 10 takbir 10 Fadzalika khamsuna wa mi'ata khamsuna wa mi'ah. Yani mikan itu keseluruhannya berapa? Ah 150. Apa maksud 150? Kalau dicampur 5 waktu semayang. Kalau dicampur 5 waktu semayang. Ah bilisan dengan lisan dia sebut. Wa alfu wa wa alfu khamsin. Wa fil mizan. Dia akan memperolehi 1500 di dalam timbangan. Dia sebut 10 10 ya. ...tapi beratnya pahala seratus seribu lima ratus. Okey, habis. Dan apabila dia nak pergi tempat tidur pula... ...dia baca tiga puluh empat kali apabila nak pergi tempat tidur. Dia nak pergi tempat tidur. Dan dia bertahmid tiga puluh tiga... ...dan bersasbah tiga puluh tiga. Yang demikian itu cukuplah seratus... Sebab apa yang kita kata yang Allah Ta'ala, yang Allahu Akbar tu dia jadi 34. Allahu Akbar, Kabirah, Alhamdulillah dia sambung. Dah habis yang tu, dia ada sambung lagi kan? Ha, cukup 100. Jadi dia kata di sini. Wa'alfumi bil mizan. Dia dapat seribu pahala di sudut timbangan. Ketika dia nak tidur, dia baca beberapa tasbih, takbir dan juga tahmid tadi. Ha, dia dapat seribu di dalam timbangan. Qala fada qad raaitu Abdullah bin Omar kata sesungguhnya aku telah melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'qiduha bi yadihi Rasulullah kira dengan tangan ha oh. maknanya kira dengan tangan juga sebahagian daripada daripada sunnah nabi kalau guna tasbih sah so, boleh tak boleh ha, ah, tak salah adakah dianggap sebagai bidah tidak bidah sebab dia bukan merupakan amalan yang khusus. dia bukan berbentuk mencipta suatu amalan. Itu disebut kiraan. Kalau orang takut jadi keliru, digunalah sesuatu benda sebagai penghitung atau pengkiraan. Qalu ya Rasulullah, kaifahuma yasirun? Bagaimana benda ni dikatakan mudah? wa may ya'malu biha qalilun orang yang buat tu sikit je qala ya'ti ahad ya'ti ahadakum asyai yani asyaitanu akan datanglah akan seseorang kamu oleh syaitan fi manamihi Ah pada dia nak ketika dia nak tidur itu fayunawwimuhu maka syaitan menidurkan dia sebab tu dia kata benda ni sedikit je buat Dia nak buat banyak tak boleh. Syaitan nak pujuk suruh tidur tu. Bagi dia mata dan mengantuk. Kadang-kadang tak sempat nak habis pun tu tidur awal. Sebab tu Nabi kata. Padan dengan buat sikit tu. Ha, sikit dia buat. Kalau buat banyak mungkin dia tak sempat nak habis. Dia tertidur terlebih dahulu. Ha, tengok. Syaitan datang dalam tidurnya. Syaitan akan menidurkannya. Dia layan kita, dia pujuk kita, dia apa dia tiup dekat mata kita bagi jadi mengantuk sampai tak sempat nak baca. Qabla ay yaquluhu, sebelum dia nak baca. Sebelum dia nak tahmid, tasbih, takbir tadi, syaitan telah menidurkan dia. Kadang-kadang orang tak sempat nak berzikir. Wa yaatihi fi salatihi fayudhakkiruhu hajatahu qabla an yaqulaha. Dia pula datang ketika sembahyang, dia pujuk pula, dia peringat sesuatu benda yang kita tak ingat. Tengah semayang tadi, oh teringat handphone tak di sini, jenuh cari tadi. Sejam, dua jam tak jumpa kunci kereta, kunci motor, tak mana letak. Tengah-tengah semayang lepas tak kabir tu, oh di sini letak. Syaitan tolong peringat kat dia. Bila dia layan, apa yang diperingatkan oleh syaitan, ketika kita sedang semayang, dia suruh ingat apa? Ingat Allah. Allah Ta'ala tak ingat kita duk ingat kunci tu. Duk ingat handphone kita yang hilang tadi. Duk ingat sesuatu yang kita cari sebelum sembahyang tu. Ha, uh, dia kata isnadu sahihun. Uh, hadis ini sanadnya adalah sahih. Wa qad asyara Ayyubus ani ila sihhati hadisihi hadha telah mengisyaratkan oleh Ayub dia kata tentang kesahihan hadis ini. Wa rawayna fi sunani Abi Daud wa Tirmizi wa Nasa'i wa ghairihim. Telah meriwayatkan oleh kami di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abu Daud, Tirmizi, Nasa'i dan selainnya daripada Uqbah um bin Amir radhiyallahu an qala Uqbah um kata amarani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah memerintahkan akan aku oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an aqra'a bil ma'udzataini dubura kulli salatin supaya membaca berta'awus pada setiap kali selepas sembahyang dengan dua ta'awus dua ma'udzatain apa dia qul a'udzu falak. falaq dengan qul a'udzu nas ah ha, ni ada hadis ha, dibaca dua ma'udzah wa fi riwayat abi daud ha, di dalam riwayat abi daud pula bil ma'awizat bi bil muawizat bil muawizati dengan beberapa ta'awuz bukan ma'awzatin ini dua ta'awuz muawizat maknanya jamak dengan ayat-ayat pelindung termasuk apa dia fayam bari an yaqra aqul huwallahu ahad campur sekali qul allah maknanya qul allah dulu lepas lepas tu qul auzu bil falak قل اعوذ برب الناس ah, وفي روايه ابو داود قل اعوذ برب الناس قل هو الله احد وقل اعوذ برب الفلق وقل اعوذ برب الناس وروينا باسناد صحيح في سنن ابي داود والنسائي عن معاذ رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم اخذ بيده وقال Ya Mu'adhu Wallahu Wallahi Inni La uhibbuka Thumma qal Usika ya Mu'adhu La tada'anna fi kulli La tada'anna fi duburi kulli salatin Taqulu Allahumma a'inni ala zikrika Wa syukrika Wa husni ibadati Yang tu pun Rasulullah ajar Para sahabat untuk baca Ini ha, pun dah kita sebut dalam pelajaran-pelajaran kita yang lalu Yang ni pun Rasulullah tak tinggal juga Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadati. Ya Allah, aku minta tolong kepada engkau supaya sentiasa mengingatkan engkau. Memang Allah Ta'ala suruh supaya kita sentiasa ingat kepada Allah. Ha, wazkurullah Ingatlah kamu kepada Allah Ta'ala banyak-banyak. Tetapi kita boleh ingat tak tanpa bantuan daripada Allah. Kita nak buat ibadat memang sesuatu benda yang disuruh oleh Allah. Tapi kita tak boleh buat kecuali dengan pertolongan bantuan daripada Allah. Sentiasa berzikir kepada engkau, wa syukrika sentiasa bersyukur, bersyukur kepada engkau. Dan juga sentiasa menjadikan ibadat aku ini ibadat yang cantik yang elok. Sebab kita buat ibadat ni dia tak boleh buat lebih kurang. Asalkan akan lepas kefarduan sahaja lepas kewajipan sembahyang, puasa, zakat je sekadar lepas bukan buat sebaik mungkin sesempurna mungkin dia nak buat ini sebaik baik mungkin sebagaimana yang diajar oleh nabi wallahu alam aqulu qali hadza wa astaufurullah a'udzu warahmatullahi taala wabarakatuh